Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada uh, lecturer Dr. Mark Faizal selaku peng, uh, pensyarah untuk kursus teknologi Jalan Alam Sekitar Kami daripada kumpulan 2 akan membentangkan projek kami ya, Ini uh, ya, ahli kumpulan ya, kami, Muzamil, Mustafa, saya, Arasu, Isain, Kaviraj, uh, Adriana, Lim Karau, Eli, Bashira dan Kistina okay. Saya serahkan kepada Muzamil Baik. So ini uh, tentang pengenalan kita. So kita tengok slide ini. So tajuk kita uh, berkaitan sistem akuatur tangki ikan berasaskan IoT untuk pemantauan kualiti air. So latar belajarnya uh, latar belakang ni uh, berdasarkan dia punya apa? Info kita ada ni adalah projek ini memfokuskan penggunaan teknologi hijau berasaskan IoT. Okey. Tujuan ni tak apa untuk memantau kualiti air dalam tangki ikan secara masa yang nyata lah, maksudnya uh, um, secara lifetime lah kita boleh nampak lah daripada IoT tersebut. Okay, seterusnya kita boleh tahu pemantauan berterusan diperlukan bagi memastikan persekitaran air sesuai untuk kesihatan ikan serta menyokong konsep kelestarian alam. Okay, so apa objektif projek ni? Pertama kita boleh nampak memantau paras air, pastu suhu, ada pH yang keempat tu adalah TDS. Dan kita ada last tu kekeruhan menggunakan sensor IoT. Okey, objektif kedua menganalisis kesan kualiti air terhadap tingkah laku dan juga kesihatan ikan. Yang last kali tu objektif dia adalah menilai kepentingan air bergitar maksudnya reuse water lah dalam sistem akuator sedia setari next kaedah okay, metodologi akan dibentangkan oleh c Okay, ok jom kita tengok tu pasal kaedah metodologi yang sensor IOT dipasang pada tangki ikan untuk mengukur paras air yang nilai dia bagi 100 cm3 Graf menunjukkan paras air stabil sepanjang masa iaitu menunjukkan sistem tangki berada dalam keadaan baik dan sesuai untuk ikan. Interpretasinya, paras air stabil membantu mengurangkan stres kepada ikan dan juga memastikan ruang hidup mencukupi. Yang yang kedua, uh, untuk mengukur suhu nilai. yang nilai tersebut 27 Celsius. Status Wam, julat ini sesuai untuk kebanyakan ikan air tawar tropika. Interpretasi: uh, 28 Celsius menyokong metabolisme ikan, meningkatkan setera makan dan pertumbuhan. Uh, yang ketiga adalah nilai pH. Nilai tersebut adalah 3.15 pH. Ini adalah sangat berasid dan tidak sesuai untuk ikan. Interpretasinya, pH yang terlalu rendah boleh menyebabkan stres pada ikan, kerosakan insang. Uh, risiko kematian jika tidak dikawal. Ini menunjukkan keperluan sistem rawatan air atau air berkitar. Yang keempat adalah total dissolved solids. Uh, nilai tersebut adalah 507 ppm. Status dia bagi clean. Yang last kali adalah keguruhan. Nilai tersebut adalah 8 NTU. Status dia bagi clear. Interpretasinya air jernih membolehkan cahaya menembusi air dan memudahkan ikan air bergerak oh, sorry sorry memudahkan ikan bergerak serta bernafas dengan baik interpretasinya air berada dalam keadaan bersih dan tidak terlalu tercemar oleh bahan terlarut sesuai untuk ekoculture tu je hasil dan dapatan akan dibentangkan oleh Arasun so so ini adalah result uh, dari proses keempat gempa proses tu So yang yang gambar pertama level ah uh, temperature dia berapa dia punya apa air punya celsius tu berapa lepas tu pH value dan total dissolved solids yang gambar kedua menunjukkan uh, turbidity NTU dengan water level temperature. Ya, yang, yang water level temperature uh, dia menunjukkan dia punya dia, dia punya apa? Oh, paras air tu dia sampai mana? So dekat sini dia menunjukkan 100 cm. Pastu dia water punya temperature 25 Celsius. So, Dan gambar ketiga menunjukkan pH value punya apa uh, graf dengan total dissolved solids dengan turbidity. Teruskan. So dekat sini kita boleh nampak ada empat proses. So, proses pertama proses penapisan filter. Uh, gambar ni di dekat gambar ni boleh nampak proses penapisan menggunakan berus. So yang kedua proses pembersihan air. So yang proses tu proses penapis batu bata. So dalam dalam gambar ni dalam tong tu ada ada batu. So batu tu dia dia macam filter. So dia dari proses satu. Yang proses ketiga, proses pembuatan bakteria bayi. So, bakteria ini untuk a uh, untuk dia membersihkan air. So, air bersih daripada proses pembersihan tersebut menjadi bakteria bayi iaitu K1. So, yang proses terakhir itu proses pengepak pengemaman. So, pam air bermotor digunakan untuk pam air bersih ke dalam tangki teruskan uh, dan ini merupakan dokumentasi saya kami sepanjang projek tersebut uh, jadi sebagai kesimpulan uh, daripada pemerhatian kami kebanyakan parameter air berada dalam keadaan baik dan nilai pH uh, dan apa yang dapat kita simpulkan adalah nilai pH yang terlalu rendah boleh menjejaskan kesihatan ikan dan cadangan kami adalah untuk menggunakan air berkita atau reuse water melalui sistem penapisan bio dan juga menambah bahan penutral pH seperti batu kapur dan yang terakhir adalah mengintegrasikan sistem amaran automatik jika nilai pH berada di luar julat yang selamat. Sekian itu saja daripada kumpulan kami. Terima kasih. Dan untuk maklumat tambahan, uh, pembahagian kerja dalam kumpulan dia telah dibagi kepada dua iaitu untuk uh, report dan juga slide Jadi uh, ahli yang tidak membentangkan uh, mereka telah menyiapkan report Dan kami yang membentangkan adalah kami yang menyelesaikan slide pada malam hari ini Sekian, Terima kasih